Dalam Islam, dalam sejarah Nabi, ada seorang sahabat, seorang pemimpin Quraisy, nama dia Mut'im bin Adi. Mut'im bin Adi dia ni antara kepala Quraisy. Dia pun geng lawan Nabi juga. Tapi dia tak rupa gangster sangat macam bujar bola ni. Bila Nabi pi Taif, Nabi nak patah balik masuk. Nabi nak patah balik masuk. Dia walaupun sistem pasport tak ada lagi masa tu, tapi nak masuk border dia tak bagi. Dia kata tak boleh masuk. Dia macam tu. Dia ada satu sistem, dia panggil Talabun Nusrah. Talabun Nusrah ni macam kita kena pi cari orang yang boleh protect kita, protection. Kita kena cari protection. Ayahanda. Ustaz Mazli kata cari keluarga hak boleh lindung kita. Keluarga tu mesti hak ada kabel bagus ya. Jadi Nabi pergi ke sana, Nabi nak patah balik tak boleh. Bila nak patah balik masuk, Quraisy dia tak, bila mereka walaupun zaman jahiliah mereka dah amal saki-baki ajaran Nabi Allah Ibrahim, mereka masuk ke Mekah, mereka akan tawaf. Mereka masuk mana dia nak tawaf kudum. Nabi nak tawaf tak boleh, geng-geng Quraisy tak bagi, pasal dah keluar. Satu orang tolong Nabi, iaitu Mut'im bin Adi. Mut'im bin Adi dia tolong, dia bawa family dia, dia protect Nabi, dia lindung Nabi. Dia pegang panah dengan keluarga dia semua, silap. Nabi pergi jumpa dia, dia bagi. Tak apa, dia tak masuk, aku bagi. Padahal dia pun duduk perang dengan Nabi, duduk kelain dengan Nabi. Masa tu di Mekah, Nabi ditindas. Abu Jahal terkejut. Eh, Mut'im masuk Islam pula kah? Dia duduk takut dah ramai duduk terjun ni, duduk lompat dah ni. Lompat pula kalau dia kan, geng-geng Quraisy. Dia tanya kepada Mut'im, Amujirun anta amin muttabi'ah. Oh, hang ni betul-betul jadi setakat lindung saja kau ikut sekali ni? Dia sayang lah. Dia kata, bal mujir, bahkan aku lindung dah. Dia lindung. Bila lindung, Nabi dapat tetap balik ke rumah. Mut'im bin Adi sampai kesudah tak masuk Islam. Kesian kan dah? Tuan-tuan, masa perang Badar, geng, tan ada geng-geng Quraisy kena tawan perang Badar. Nabi tengok geng Quraisy. Nabi kata, kalau Mut'im bin Adi masih hidup, dia main minta supaya bebas mereka, aku bebaskan. Sebab apa tuan-tuan? Kenang jasa. Kalau kita kata, bebas apa? Dia pun mati kafir, dia pun tak masuk Islam, setakat tolong banyak tu. Tak. Agama hormat. Sekalipun daripada orang kafir, tapi kalau benda tu betul, kita kata betul. Kalau salah, kita kena kata salah. Sekalipun daripada orang Islam, dunia orang Islam, hak salah kita kena kata salah. Agama tak ajak orang Islam menyeleweng, Nabi tak ajak orang Islam menyeleweng. Tapi duka cita apabila ada ustaz, ada ulama pakai lebai, pakai jubah, mai habaq kata walaupun salah, tapi oleh kerana pemimpin buat, kita kena hormat. Oh, kacau.